hai siapa di sana, yo, demas dengan Malaysia. Musim keempat dah sampai semi final. Hari ni Roti John hampir-hampir nak pergi ke final, tapi apakan daya, kita terpaksa membawa hanya 5 peserta ke final. Bersama saya Saiful Saaid dalam Unmasked Singer. Kita nak tanya apa yang terjadi di sebalik topeng Roti John itu. Jom ikut saya. Apa tunggu lagi? Cetak satu nama tanpa sebarang komen, siapa di sebalik topeng Roti John? Hun Haqeem. Hun Haqeem. Hun Haqeem. Hun Haqeem. Kita bersama dengan makanan kegemaran di pasar malam, juga kegemaran rakyat Malaysia, Roti John. Hun Haqeem. Hey, hello everybody. So, saya lah Roti John tu. Bila orang dah ramai sangat sebut nama tu, apa yang awak buat langkah seterusnya? Saya kancong lah. Saya kancong habis dekat rumah tu. Bila kita tengok, kita check social media. Lepas tu kat TikTok tu, diorang letak muka Roti John. Lepas tu diorang letak video kita yang pernah menyanyi. So, kita lagi lah panik. Macam mana aku nak buat ni? So, adalah macam suatu ketika Tuhan terpaksa lah menipu. Carilah balik video-video. Pergi kat Thailand lah. Pergi bocisti sini lah, bocisti sana. Terpaksa lah kita up-upkan video tu kan. Tapi again, benda tu semua lemah. So kita pun ketandusan idea. Itu yang macam-macam genre lagu yang Han pilih. Okay, sebenarnya mungkin ramai juri-juri yang pernah bekerjasama dengan Hun Haqeem. Jadi diorang dah tahu sangat. Okay, itu Hun Haqeem, Roti John ni. Macam saya tak pernah bekerjasama dengan Roti John, Hun Haqeem. Jadi agak sukar. So saya kena buat research, saya kena dengar sebelum-sebelum ni dia punya posting ke apa ke yang dia menyanyi kan. Jadi memang susah sebab diorang ni pula pandai meniru suara penyanyi yang sebenar tiap-tiap minggu. Jadi saya agak struggle di situ, tetapi akhirnya saya akurlah yang dia Hun Haqeem. Okey, bila dah masuk Mas Singer ni kan, orang akan lebih tertarik kepada nyanyian daripada lakonan lepas ni. Macam mana? Okey, yang tu Hun memang tak boleh nak jawab lah. Mula-mulanya kita masuk The Masked Singer Malaysia ni sebab it's a really good show. And for me, Hun suka kalau vibe-vibe energetic macam ni. Lepas tu kita masuk pun kita have fun. And then plus memang betul lah, Hun sikit sebanyak memang suka nyanyian. Jadi kita ambilkan peluang ni, setiap episode tu kita cuba range suara kita pelbagai lah. Mungkin, yeah, insyaAllah in the future Hun makin dive into nyanyian and we see how it goes. Okey, dah sampai tahap semi final ni, tapi hampir-hampir nak ke final, tapi sebenarnya kita terpaksa bawa 5 je ke final. Apa perasaan? Sedikit sebanyak sedih juga sebab mula-mulanya macam again Han cakap tadi, masuk masing-masing ni untuk kita have fun, tapi bila kita dah sampai separuh akhir ni dah jadi jatuh cinta tu. Lepas tu kita setiap minggu kita jumpa orang yang sama. Lepas tu kadang-kadang bila kita pakai mask pun kita nampak tau penonton-penonton yang every single week diorang datang. Kita nak tahu pengalaman Han sendiri atas stage dengan tak pernah pakai mask. Pandangan mata yang terhad, kongsi sikit. It's not as bad as people think. Sebenarnya kostum Hun pakai Roti John ni sangat-sangat selesa korang. Sebab itulah Roti John agak rancak lah bila dia kat atas pentas kan. So for me, wardrobe did a really good job. So all in all, I have to say being Roti John sangat-sangat selesa korang. Okay, untuk pengalaman dibawa sebagai orang yang dirahsiakan, boleh kongsi sikit tak? Dia rasa macam nak buat high. Tiba-tiba kita parking kereta, ada kereta hitam parking sebelah tu. Buka pintu terus. Masuk. So setiap minggu kita rasa macam kita nak buat high lah guys. Pengalaman yang sangat-sangat best. Siapa tahu Hun masuk The Masked Singer Malaysia ni untuk memudahkan kerja Hun? Sebenarnya tak ada siapa yang tahu. Walaupun sebenarnya keluarga memang tahu, tapi Hun akan cuba sedaya upaya untuk balik rumah dalam keadaan tu. Okay, alasan untuk tiap minggu Ahad tak ada lepak. Walaupun sebenarnya benda tu tipu tu tak berjaya sebab Hun pun jarang lepak sebenarnya. So mak aku macam, mendek kau ni lepak, kau pun jarang lepak, tiba-tiba lepak. Kita pun macam dah ketandusan idea dah dekat situ. Okay, kepada Hun Haqeem, Roti John, awak memang boleh menyanyi. Dan saya tahu awak seorang pelakon, dan saya rasa kalau awak buat single ke, you know, memang akan dapat sambutan. Sebab awak pun dah sedia ada peminat dan diorang pun dah aware that awak boleh menyanyi. Jadi nyanyilah, single lah. Okey, last sekali, kenapa orang di luar sana perlu menyaksikan The Masked Singer Malaysia musim keempat ni? Sebab dia show yang sangat-sangat best, show yang sangat-sangat energetic, di mana kita dapat mampu appreciate seorang karakter dan suara nyanyian dia tanpa kita melihat wajahnya siapa. So bagi Hun, it's a very good show and show your love and support, okay? Macam itulah cerita daripada Roti John. Okey, kita tunggu final ini. Jangan lupa korang semua, final The Masked Singer Malaysia Ahad 9 malam. Dan kepada korang, jangan lupa undi maskot kegemaran korang Masterful di gempak.com/themaskedsingermy. Jumpa lagi minggu depan. Kita nak dedahkan semua sekali maskot yang ada di sebalik topeng itu. Siapa mereka? Unmasked Singer bersama saya minggu depan. Tunggu.